Halo semuanya, apa kabar? Hari ini saya nak buat video cakap tentang film superhero Malaysia sekali lagi. Ya, video persamaan yang berbezaan dua superhero, iaitu Badang dengan siapa? Bukan Cicak Man tapi Kapau ataupun ke Acai Bob, kita panggil Acai Bob kot. Ah, tapi filem ni tajuk dia Kapau The Movie lah. Lebih kepada Kapau lah. Ya, yeah. Kapau ni superhero juga, movie superhero kadang-kadang. Kadang-kadang boleh jadi drama, cerita berseri-seri sabungan dia. Superhero berseri-seri sabungan daripada Harley Chan. Cuba cerita dia tak best macam superhero lain. Kostum superhero dia mahal tapi sayang, tak laku yang tak dibuat mainannya. Ya, tak dibuat mainan. Tak tahulah kenapa tak dibuat mainan. Mungkin sebab tak best kostum dia kot. Boleh di komen. Cuba cari kat studio filem tu. Tak ada kena mengasong dengan filem. Tak ada kena mengasong dengan komen. Sebab itu sebuah studio untuk buat drama misteri dengan filem je. Jadi studio tu hanya buat filem sajalah kadang-kadang. Bukan itu saja. Ni apa ni, termasuk Raf Badang. Filem Badang juga bukan adaptasi komik. Dia juga tak pernah dibuat komik. Ya, pengarah filem dia apa ni, Profesor Ahmaruddin. Nak sebut pun tak betul kot. Okay, sorry lah kalau saya sebut nama dia. Sebab saya tak berapa minat dia. Profesor Udin ke, Profesor Ahmaruddin ke, Dato' Ahmaruddin ke, apa nama dia. Ni apa ni, ni mana ni, Kapau The Movie ni, cerita dia tentang ni apa ni, ke Acai Bob ataupun Acai Bong, Acai Boy. Tak tahu lah, Acai Boy ke, Acai Kebob ke. Nak tahu kenapa saya nak buat dua video persamaan yang perbezaan mereka dua, dua filem superhero ni. Walaupun kita tahu pelakon dia bukan orang berbeza, tapi bandar dia sama. Bandar dia sama. Ya, di mana bandar dalam apa ni, bandar dalam Kapau ni adalah Kuala Lumpur. Itu juga dengan bandar di dalam ni, bandar Badang sama juga dengan superhero yang cerita tu, iaitu Kuala Lumpur juga. Ya, macam kita tahu, semua Kapau ni bukannya nama superhero, melainkan nama agensi superhero ataupun nama kumpulan superhero kot. Lebih macam ahli politik lah kadang-kadang. Yang juga ni superhero ni lebih kepada hebat sikit. Yang ni Badang ni final superhero solo lah. Dia tak ada pembantu atau apa. Bezaan tahun. Tahun ni Badang keluar tahun ni, tahun 2018. Ya, yeah. Kalau ni tahun filem ni Kapau The Movie keluar tahun ni, tahun 2010. Ya, tahun tu kot. Ni mana pelakon-pelakon ni memang anda mungkin kenal kot. Ya. Ni mana pelakonnya, Lisa Suryani dengan Zizal dengan Dato' Awi dengan Ben Nasri tadi. Ya, bersama Ben Nasri dengan pelakon-pelakon lain. Ya. Zizal. Ya, zaman Zizal memang meletup masa tu. Di mana pelakon Badang pula bukan Zizal, melainkan Datuk Hari Syukri dengan Datuk Rosyah Noor. Ataupun Datuk Rosyah Noor dengan Datuk Hari Syukri. Ya, atau Datuk Suri Hari Syukri. Ya, dua-dua nama pelakon. Watak perempuannya saya tak ingat pula siapa yang dilakonkan. Ya, kostum Badang tak berapa cool.
Saya pun tak tahu kenapa Dato' Syukri dipilih jadi Badang. Padahal dia ni pelakon baru kot. Kata dia, katanya filem Badang katanya nak bersaing dengan filem Black Panther. Tak laku lah, kostumnya mahal. Black Panther tu orang kulit hitam yang disukai oleh budak-budak. Oleh kerana kostum Badang warna hijau. Ya, bukan tu saja. Apa kata kostum ni apa ni? Untuk budak-budak ke? Kalau budak-budak tengok kostum ni dalam api ataupun dalam gelap, tengok poster macam ni, confirm lain. Kerjasama dengan pelakon-pelakon kolej tu pun tak laku. Bukan filem Badang ni tak laku. Filem ni pun tak laku. Hari Chang yang Datuk apa tu? Dengan Profesor Azhar. Profesor Azhar Uzin. Biar je lah. Judul filem tu tak laku sebab kegagalan. Kegagalan Malaysia buat filem superhero tak jarang dah. Sebagai filem superhero Malaysia akan laku di masa depan. Itu saya cakap. Suka orang tu, hikmat tu. Baik. Jangan lupa share pada korang anda. Jangan lupa tekan subscribe. Baik.